Ya, terima kasih. Untuk vaksin yang kita beli ni, terutamanya daripada Pfizer dan juga daripada AstraZeneca, kita telah dapat maklumat daripada pengeluar-pengeluar dan didapati bahawa ia tidak memang tidak mempunyai bahan daripada haiwan. Okay. Dan ini telah disahkan oleh badan kawal selia daripada negara-negara lain. Akan tetapi untuk Malaysia, jawatankuasa muzakarah Majlis Kebangsaan Hal-Ehwal Agama Islam telah membuat ketetapan bahawa hukum penggunaan vaksin COVID-19 ini adalah harus dan ia wajib diambil oleh golongan ditetapkan kerajaan. Tapi saya dah cek ya, vaksin Pfizer ini tidak mengandungi apa-apa bahan yang datang daripada haiwan ataupun diragui